boleh buat tepung salam nangka, pengat nangka, aiskrim nangka, macam-macam nangka lagi. So 14 hari lockdown, banyak resipi yang boleh kita buat. Okay, hari ini punya task, kita akan kemas kini dekat apa tu, taman dekat belakang pula, kebun dah. So apa yang kita akan buat, nampak tak tu, tu semua tak dijaga, tak di trim. So semua pasu-pasu ni kita akan apa tu, buang tanah dan tukar yang baru. Sebelum buat macam tu, jom kita pergi kebun lah. Okay, tengok tak kebun kita. Kebun kita tengok nangka sudah masak ke belum. Tengok ya. So, jom kita makan nangka. Thank you.
Nangka dah masak. Jom kita makan nangka.